Minasan, kita dah nak habis 2022, tapi masih lagi tak lancar nak baca hiragana dan katakana? Keliru dengan karakter yang hampir sama. Struggle belajar sendiri. Kan ada hiragana bootcamp? Apa tu? Ada yang tak tahu lagi ke? Dengan bootcamp ni, minasan boleh belajar teknik dan tips dengan kaedah yang istimewa untuk kuasai hiragana dan katakana. Terhad untuk 30 orang sahaja tau. Jangan tunggu lama-lama, klik link ni bayar sekarang.